Ini. Nama dia Salong. Ruang, Gundam Style. Along. Gundam Style. Kau ibu kau. Tangkap kerang kau. Nampaknya kena sengat dengan kerang kau. Kerang kau nyanget. Mau rapot tadi kerang kau nyanget. Wah, mula oleh. Tiba-tiba posing mudah melompat. Itu makamnya. Tolong merakamkan dua orang ini. Di nampaknya kerangan nyangit seluar seluar batik dan kaki ayam seluar Yankee. Oh, bekak berbaju Tokyo seluar Yankee, berbaju Tokyo seluar Yankee, berselipar Ustaz. Sama. Dah